Siapa nama? Fatima. Apa dia? Fatima. Siapa nama awak? Fatima. Andai. Mana ayah awak? Ni. Siapa nama ayah awak? Ayah. Oh. Mana ibu? Ni. Siapa nama ibu awak? Ibu. Oh. Siapa nama kakak awak? Kecia. Lagi? Abang Gaim. Lagi? Ibai Jum. Lagi? Apa Iman? Lagi? Kakak aja. Pandai. Siapa pandai angkat tangan? Ye. Yeah. Siapa nama awak? Fatima. Okey, tata.